Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Buat masa ini, saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai Dr. Lee's Method ulang kaji revision berasaskan Grammar Challenge 38 Days. Jadi yang Grammar Challenge ini memang sudah habis. Cabaran grammar 38 hari sudah habis. Dan sekarang saya sedang mengulang kaji grammar 38 hari ini. Mengapa 38 hari? Sebab grammar ini telah diterbitkan dalam sebuah buku. Dan di dalam buku ini kamu boleh mendapati ia mempunyai 38 bab kandungannya. Ini muka surat yang paling depan dan ini adalah kandungan. Jadi 38 bab ini sangat penting. Ia adalah asas dan kita cakap inti grammar. Yang 38 bab ini akan ikut kamu sampai ke tahap yang tertinggi. Setiap tahap mesti ada 38 bab ini dan tambah lagi. Jadi sampai ke tahap yang tertinggi, level 7, level 6 atau level 7 tak apalah. Tapi yang penting tahap yang tertinggi itu kamu dapati bahawa ke 38 bab ini akan ikut sampai ke kamu ke universiti atau ke waktu kamu kerja. Yang 38 bab ini pasti akan timbul dalam hidup kamu. Sebab dia merangkumi semua. Semua yang patut kamu tahu memang sekarang ada di dalam buku ini. Sebab itu adalah sangat penting. Jikalau kamu mementingkan penggunaan grammar yang tepat dalam percakapan atau penulisan atau pemahaman, kamu mesti mula dengan 38 bab yang terdapat di sini. Okey? Sampai ke tahap 2, 38 bab ini ikut juga. Tetapi dia soalannya lebih mencabar dan semakin susah. Itu memang begitu. Okey? So, saya telah naik lebih kurang 60 video. Dan 60 video ini saya ajar buku ini. Setiap soalan dalam buku ini saya ajar dalam video saya. Dan buku ini mempunyai 1324 soalan. Saya ajar habis. Dan selepas itu saya berhenti beberapa ketika, beberapa minggu, supaya pembeli buku ini dapat menonton video saya mungkin 2 kali atau 3 kali supaya lebih mendalam pengetahuan. Dan ada masa juga untuk pembeli buku ini untuk membuat latihan, untuk menghabiskan buku ini. Maka saya telah berhenti beberapa minggu. Dan sekarang saya balik ke video saya, ke channel saya, YouTube channel saya, dan melancarkan video yang melancarkan program yang baru, yaitu ulang kaji. Ulang kaji buku ini, tetapi soalannya tidak sama. Soalan di papan belakang saya tidak sama dengan soalan dalam buku ini. Sebab itu sesiapa yang telah membeli buku ini dan sekarang menyertai program saya, maka kamu buat 2 kali. Setiap bab kamu buat 2 kali. Ulang kaji, tetapi soalannya lain. Buat buku, soalannya lain lagi. Jadi walaupun babnya sama, soalan-soalannya berlainan. Jadi kamu seperti memasuki pusingan kedua. Saya panggil second cycle. Okey? Dan kaedah juga lain. Waktu saya mengajar buku ini, saya hanya mengajar semua soalan dalam buku ini.
Jadi setiap video saya hanya mengajar soalan di dalam sini. Tetapi sekarang berlainan. Sekarang saya gunakan kaedah yang berlainan. Dan sekarang saya tidak begitu agresif atau tidak begitu gigih. Sebab apa? Sebab pusingan kedua ini ulang kaji. Dan kaedahnya berlainan, saya beri kerja rumah. So saya agak relax lah. Kamu tidak akan dapat notification tiap-tiap hari saya timbul. Mungkin 2 hari atau 3 hari saya lepaskan satu video supaya kita berasa tidak tertekan. Oh, tiap-tiap hari mesti buat latihan, tiap-tiap hari begitu. Wah, rasa susah bernafas. Saya tidak mau. Sebab ini ulang kaji, kita buat secara perlahan-lahan, secara relax, begitu. Oke? Dan kaedah saya sekarang ialah setiap kali saya mengajar, saya akan membuat pembetulan untuk kerja rumah sebelum. Seperti ini. Ini kerja rumah yang diberi pada video yang lalu. Jadi video ini buat pembetulan. Selepas kita buat pembetulan, maka saya akan ajar latihan baru. Selepas mengajar latihan baru, saya beri kerja rumah berasaskan latihan ini. Maka video yang akan datang, saya mula dari sini. Saya buat pembetulan untuk ini, kemudian saya ajar satu latihan yang baru. Lepas itu saya memberi kerja rumah. Jadi saya rasa begini pelajar mungkin peminat-peminat saya, penonton-penonton yang menyertai program saya akan berasa ada motivasi, akan berasa mengalu-alukan video yang baru sebab kamu terlibat dalam program, kamu ada kerja rumah. Jadi kamu buat kerja rumah, kamu akan tunggu apabila bab yang baru berlangsung, maka kamu boleh melihat kamu dapat berapa betul, kenapa kamu salah dan sebagainya. Jadi saya rasa cara ini lebih menarik hati dan kamu semua akan lebih berminat dan mengalu-alukan video, dan di samping itu mempunyai motivasi untuk belajar. So melalui cara ini saya pasti kamu dapat mendalami pengetahuan kamu dalam bahasa Inggris bahagian grammar. Okey? Baik. Sekarang saya ke lesson hari ini. Saya mula dengan kerja rumah. Jikalau kamu sudah buat, boleh tengoklah. Church, gereja, satu. Kalau banyak, churches. Fox, musang. Seekor musang, a fox. Banyak foxes. Satu kelas, sebuah kelas. Banyak classes. Satu kotak, banyak kotak, boxes. Match itu perlawanan, match itu mancis. So a match, many matches. Semak samun, a bush kalau satu, kalau banyak bushes. Gelas untuk minum air, a glass satu, kalau banyak glasses. Brush, berus, kalau satu, a brush, banyak brushes. Jam tangan, a watch, kalau banyak watches. Branch, branch ialah cabang pokok. Branch juga cawangan syarikat, contoh cawangan bank. A branch, many branches. Okey, jadi kamu tengoklah dapat berapa betul. Dan di sini untuk hari ini, biasanya kalau dia berakhiran dengan biasanya lah, besar kemungkinan saya boleh kata, okey, lazimnya. Kalau dia berakhiran dengan CH atau X atau S atau SH, kita terus tambah IS. Saya rasa begini biasanya betul. Okey? Tetapi untuk O dia berlainan. Hari ini kita belajar yang berakhiran dengan O. Kita tambah apa terus menjadi banyak. Biasanya kalau belakangnya O kita tambah IS kecuali ini.
bambu dan radio, kalau banyak tambah S sahaja, bukan ES. Yang lain ES. Oke? Ada juga piano. Piano sama juga tambah S sahaja. So potato kalau sebiji, ubi keledek. Panggil keledek kan? Kentang. One potato, many potatoes. Banyak kentang, ubi kentang. One tomato, many tomatoes. One buffalo, many buffaloes. Buffalo kerbau. One mango, many mangoes. One hero, many heroes. Hero kita tahu wira atau pahlawan. One bamboo, many bamboos. One radio, many radios. Tambah S sahaja untuk ini dua. Oke? Biasanya kalau O kita tambah ES. Oke? Tapi bambu dan radio kamu ingat tambah S sahaja. Dan ini kerja rumah kamu. Saya beri singular satu, kamu beri saya banyak. Contoh, satu buffalo banyak apa? Buffalo kerbau. Bambu kalau banyak panggil apa? Mango kalau banyak, potato banyak panggil apa? Radio kalau banyak, hero kalau banyak, tomato kalau banyak panggil apa? Oke, so ini untuk kerja rumah kamu. Oke, coba di rumah dulu. Video yang seterusnya kita buat pembetulan bersama-sama. Sekarang saya ingin berkongsi dengan kamu semua. What is happening now? Sekarang apa sedang berlaku? Oke, pada 2 hari bulan November saya telah membuka satu kelas online kelas, dan kelas ini kelas grammar. Yang online kelas ini buat buku ini juga, tetapi bukan soalannya lain. Soalannya ini dan papan dan online kelas tidak sama, tetapi berasaskan 38 bab dalam buku ini. Jadi dalam online kelas, latihan yang mereka buat itu campur semua. 38 bab campur. Jadi mungkin dalam satu latihan ada present tense, ada past tense, ada future tense, ada conjunctions, ada prepositions, ada articles, semua dalam satu latihan. So agak mencabar. Ramai yang menyertai, orang dewasa, pelajar pun ada dalam kelas itu. Dan saya rasa mereka gembira, saya juga gembira. Sebab orang dewasa kadang-kadang kalau dia belajar, dia amat bermotivasi. Dan dia fikir dia balik ke alam remaja. Jadi dia rasa sangat mengalu-alukan kelas. Oke, dan mereka berasa gembira. Ada banyak interaksi dan komunikasi dalam kelas. Itu memang sebab mereka terus boleh lihat saya. Dan saya boleh lihat mereka juga. Oke. Yang akan buka kelas kedua akan dibuka kelas penulisan karangan untuk calon-calon bulan Februari tahun 2021. Oke, kalau kamu ingin belajar penulisan karangan, esai, maka kelas ini saya buat persediaan untuk pelajar-pelajar yang bakal menduduki pemeriksaan SPM. Sepatutnya tahun ini, tetapi oleh kerana sekarang ada pandemik, jadi terpaksalah kita tangguh ke bulan Februari. Dan kelas yang ketiga akan dibuka juga. Kelas itu pemahaman grammar dan sebutan dalam satu kursus. Saya panggilnya 3 in 1, 3 dalam 1. Maksudnya dalam satu kursus kamu belajar 3 bahagian. Oke, so kalau kamu berminat menyertai online kelas, sila WhatsApp saya 019-7878-299. WhatsApp kepada saya lah. Oke, beritahu saya. Dan jika kamu ingin membeli buku ini, sama juga masih ada. Jadi kamu WhatsApp kepada saya dan saya akan buat persediaan mengatur untuk mengirim ke rumah kamu. Oke. Jadi sekian.
Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang.